Dan sebelum itu, Wan Azizah dalam sidang medianya mengumumkan dua daripada 15 ADUN PAS menyokong beliau untuk Jawatan Menteri Besar Selangor. Dua wakil rakyat PAS itu ialah ADUN Hulu Kelang, Sari Sungip dan ADUN Morid Hasnul Baharudin. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa 30 orang ahli Dewan Undangan Negeri Pakatan Rakyat termasuk saya seperti tersenarai dalam lampiran yang telah menyatakan rasa hilang percaya kami kepada YAB Tan Sri Khalid Ibrahim sebagai Datuk Menteri Besar. Mereka juga telah menyatakan sokongan kepada saya untuk mengambil alih tugas sebagai Datuk Menteri Selang Besar Selangor yang baru. Jumlah itu menjadikan Kem Pro Wan Azizah merupakan majoriti daripada 56 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Selangor. Pendirian semua 30 ADUN itu dinyatakan secara bertulis di dalam akuan bersumpah yang ditandatangani. Lantas isteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ini mendesak supaya Khalid letak jawatan. Saya menasihati Yang Amat Berhormat Tan Sri Khalid Ibrahim supaya menghormati undang-undang dan prinsip demokrasi dengan segera meletakkan jawatan kerana beliau telah hilang sokongan majoriti. Beliau seharusnya memudahkan proses peralihan kuasa secara tertib dan tidak membuat sebarang keputusan dasar atau pentadbiran setelah sah kini dengan terbatalnya keabsahan legitimasi beliau sebagai Menteri Besar. Wan Azizah berkata beliau telah mengutus surat kepada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah bagi memohon mengadap dan mempersembahkan sokongan majoriti itu untuk perkenan sebagaimana yang diperuntukkan di dalam Undang-Undang Tubuh Negeri.